Ini dia, Encik Fendi. Tall, dark and handsome. Tiba. Beliau mempunyai meja kerja yang sangat santai untuk mengalirkan alunan idea dan lantunan kerja yang mantap. Ai, sekali macam lagu dah. Beliau, iaitu Encik Fendi, pendatang baru dalam bidang hartanah. Idea dan cara beliau sangat fresh yang memudahkan ramai klien untuk menguruskan jual beli dan trade-in rumah mereka. Fokus beliau di kawasan Terbrau, Kota Tinggi, Ulu Tiram dan Masai. Kawasan hot untuk jual beli rumah berserta trade-in rumah. Siapa yang mahu, berurusanlah dengan Encik Fendi. Dibantu teguh dari belakang oleh senior Abang Ajib yang sangat memainkan peranan yang sangat mendalam untuk menjalankan perniagaan jual beli dan trade-in rumah. Mesti anda semua tertanya-tanya kan, apa itu trade-in rumah? Haa, kenalah berbincang dan tanya Encik Fendi. Jap. Ini nombor telefon beliau. 013-298-3852. Hahaha, tiba. Jadi, janganlah lupa kalian-kalian semua untuk menghubungi Encik Fendi dalam urusan jual beli rumah dan trade-in rumah. Ayuh!